babi kena ke atas kepala. Jauh lah, 76. Oh, ada yang dah 76. Man, betul man. Cibai kau mana siap waktu orang tengah ni? Kepala banang kau. Aku kat bawah kau bongok. Dah cakap jangan masuk. Member tu pergi masuk pula. Kenapa? Aku dah kena kepung tu. Depan kena, belakang kena. Aku nak kena pilih mana? Okey. Jangan ngebak sudah. Please. Ngebak lah pula. Mana senjata? Mana senjata bongok? Turun dekat bawah. Sini. Sini. Oh. Tunggu nanti. Nombor 4 ni bego juga ni. Aduh. Lagi jam. Nak bagi. Nyawa ada man. Tadi tu. Sudah end kamu? Masuk dalam bro. Duduk kat bawah. Pak mati. Turun dah. Tu bro. Aduh, sulu lah bro. Ada dalam tu. Dalam. Tak ada. Kat luar. Keluar dulu bro. Okey. Tak ni nombor 4 ni. Keluar dulu bro. Lagi looting. Kasih end dulu orang. Dah biar. Ada lagi. Dua squad. Lima bot ni. Babi jadi jatuh habisnya. Oh, si asal bodoh sangat aku main. Betul lah. Nah tu bodoh. Dah kena tak nak lari ke mana tu panjang lah dia punya tu arrow tu. Tak lagi ke orang? Ada. Carry weh senang nak pakai ni. Oh, ni tipu. Ngompat tadi empat. Apa kau cakap? Cakap apa? Sasa nak terhocah. Ada lagi belah kiri. Lagi. Mana bodoh tak ada bila. Step. Siapa tadi? Aku punya step. Step dia lah tu. Memang kayak dia naik ya. Bom ni. Kenapa? Kayu kayu. Kena lah main dekat metik. PSP semua. Sering aku main power. Dia tak power aku power. Busu apa ni?
mati. Kamu pada nak apa sih? Main bawa. Minggah depan mata. Tengok aku baru besar. Tapi lagi kan? What the f- Apa ya? Oh, baru typing kan? Easy go.